Ok, uh, selamat sejahtera semua and welcome to my channel ok lah takpelah dalam video ni aku cakap dalam bahasa Melayu lah eh, sebab lagi senang nak sampaikan maklumat tu lah sebab yalah, bahasa Melayu bahasa kebangsaan kan so baik kita cakap bahasa Melayu lagi senang untuk semua warga rakyat Malaysia untuk faham so tujuan video ni saya buat sebab saya nak ajar kamu cara nak beli speaker untuk kereta yes I dah cover topik amplifier uh, i think somewhere here i will put the link saya akan taruh link dekat situ you click you tengok video amplifier tu and then you datang balik sini ataupun you tengok video ni dulu then you pergi tengok video tu so sama-sama mana-mana pun you akan uh, tahu apa yang saya nak sampaikan Okay sebelum anda tukar speaker kan Okay anda kena tahu bahawa uh, apa tujuan you nak tukar speaker So meaning tujuan tu You nak You know just tukar speaker kereta Yang Yang macam ni Yang bodoh ni Okay Ini speaker Asal kereta Myvi saya lah So tujuan saya uh, bagi tahu ni sebab You kena You kena tahu tujuan you Okay tu. Kamu kena tanya diri dulu sendiri Kenapa you nak tukar speaker Okay, tukar speaker tu tak semestinya uh, you nak sound quality yang paling high end atau you nak build sistem yang canggih-canggih tak tak semestinya macam tu. Sebab ada setengah orang dia cuma nak tukar speaker kereta saja. Dia tak nak yang dia tak nak campur head unit lah, dia tak nak buat amplifier lah. Dia orang just nak tambahkan kualiti bunyi uh, speaker dia orang without You know, nak nak bazirkan banyak duit beli amplifier lah, tukar head unit lah. Tak semestinya anda kena buat macam tu. You boleh tukar speaker saja, good to go. Your speaker will sound better. Okay. So, that is your, kamu punya ni lah, tujuan lah kenapa you nak tukar speaker. Nombor satu. Nombor dua, sebelum anda beli speaker kereta, tolong lah. Tolong, jangan jadi badut. <laughs> okay. Kenal pasti Berapa inci speaker kereta tersebut? Okay, kalau let's say Myvi, okey lah kita dah tahu kan, dia 6.5 inci. Let's say kalau you, you bawa Toyota ke atau you bawa uh, Honda ke atau you bawa Vios ke, lain-lain, lain-lain manufacturer, lain-lain speaker size dia. Okay, so you kena identify uh, size speaker tersebut. Okay, macam mana nak identify? Ad, saya bagi you tiga cara yang sangat mudah. Nombor satu, Google, Google je. Taruh you punya manufacturing date of the car dan jenama kereta apa. Dekat YouTube berlambak ada video banyak. Okay? You boleh tengok. Dia, ramai akan bagi tahu spek-spek speaker macam mana, power rating macam mana dan berbagainya lah. Okay? That is number one. That is Google. Number dua. Join Klub-klub uh, kereta dalam grup Facebook Okay, untuk Myvi kita ada grup MG3 MG3 Official, MG3 Marketplace kan Okay, kamu join grup tu Tanya je dekat member-member uh, dalam tu Kebanyakannya memang dia akan maki you lah Tapi saya pun tak faham kenapa dia maki you You tanya benda nak, nak selesaikan masalah you Tapi dia maki you Itu bodoh lah So, tapi ada juga member Yang akan bantu anda dengan Apa, -apa nak cakap apa tu lah ha? uh, penuh ikhlas lah. Dia ikhlas nak bantu you. Dia tak dia tak macam bahan-bahan you macam tu. Okay? So, car group. You boleh join car group tu. You boleh tanya orang gang. Uh, saya nak tukar speaker. Size apa ya? Question mark. Settle. So, they will give you some advice lah. Macam mana nak beli speaker. Apa size yang orang pakai. Apa jenama orang pakai. So, anda boleh tahu rough, roughly berapa you boleh budget you. You know, semua benda macam tu lah. Nombor tiga, kalau you berani, Uh, buka door trim sendiri. Buka door trim, tengok apa size speaker tersebut. So, ambil measuring tape, you just measure je. Kalau you tak nak susahkan diri sendiri, macam nak pergi Facebook lah, apalah, bagaimana macam tu kan. So, you boleh tengok lah. And you akan dapat confidence sendiri lah. So, okay, you dah buka. Okay, ni confirm 65 inci. So, settle. Okay, lagi satu. Okay, sekarang you dah tahu size speaker you. And tujuan you, you dah tahu. Okay, saya nak buat uh, low-end punya speaker build. Dan high end. Ada dua orang lah, ada dua kategori. Okay, so you nak buat high end bill. Okay, you ada budget tinggi. Okay, fine. Kalau budget you rendah. Okay, cara nak beli speaker budget rendah. Saya bagi tahu you lah. Budget rendah ni macam mana. Okay. Speaker budget rendah, biasanya lah. Dia range dia dari 200 ke 350. Okeylah 400 lah. That is uh, itu adalah entry level speaker. Okey. So uh, saya bagi bagi orang entry level speaker punya um, uh, example eh, okay. So ini adalah Infinity Alpha 6506 by Harman Kamen, okay. Uh, yang ini sangat entry level produk, okay. Speaker ni sangat entry level. Kalau you tengok pun RMS dia tak berapa tinggi, tak berapa kurang, 45. So, speaker ni memang perfect untuk uh, orang yang nak buat uh, low-end punya speaker build. Sebab, kalau, okay, let's say you tak nak tukar head unit you. You tak nak tukar, I mean you tak nak taruh amplifier, you tak nak taruh DSP dan bagainya lah. Okay. Head unit you, dia punya power rating tak berapa tinggi. Biasanya, maximum dia pun RMS lah. 30W RMS. Okay. So, nak 30W RMS... Masuk sini 45 watt. So dia macam balance sikit lah. Dia tak dia tak terlampau banyak power tapi speaker you rendah. Always beli speaker RMS yang tinggi. Okay kalau let's say you nak in future lah mana tahu kan you nak tambah amplifier ke apa ke kan. Then you nak taruh speaker mahal pula kan. Sekali you dah beli settle dah boleh habiskan kerja. Senang macam tu. Okay kalau you tengok macam ini. Uh, Uish, tak dah <laughs> panadol, Panadol, chill, chill. Okay. Kalau you nak beli high-end speaker, this is a high-end speaker. Okay, it's Hertz uh, K165. Okay, ni component set juga. Tapi, kalau you perasan, you pergi dekat power rating dia dekat kotak ni kan. Mana? Eh. Okay. So, you tengok kat sini ya. Eh. Power rating dia, 75 watt RMS sangat tinggi so untuk speaker macam ni anda perlukan amplifier dia wajib anda perlukan amplifier untuk uh, bagi tenaga untuk speaker tu bergerak so head unit saja dia tak cukup sebab magnet dia terlampau besar power you kurang macam kereta Ferrari you buat Ferrari takkan kau you nak taruh RON 95 untuk engine tersebut tak kan you kena taruh V Racing RON 100 atau lebih-lebih lah mana-mana lah saya pun tak berapa pandai so itu ideologi dia lah Kalau you nak buat speaker macam tu Jangan beli speaker yang mahal-mahal Tapi you tak nak invest dengan amplifier So saya sangat suggest Kalau you tak nak tukar head unit You tak, tak nak taruh amplifier Beli beli ni Alpha 605 Ini memang padu Okay So nak beli speaker tu PM saya lah Saya pun ada jual Okay Alright Okay uh, Selain daripada power rating lah apalah kan. Sekarang you kena tengok efficiency speaker tersebut. Okey. So efficiency maksudnya macam RMS tadi saya explain tu kan. Lagi kurang RMS tapi you punya frequency in the range of 62 Hz ke 20000 Uh, kilohertz I think kilohertz or megahertz Sorry megahertz Okay So Lagi Dia punya frekuensi tu kan Kalau lagi kurang Maksudnya lagi lagi bass benda tu boleh dengar. So dia lagi tinggi sikit. bass dia tak berapa kuat, tapi dia punya treble memang sedap. So speaker ni ada ada perbezaan dia. Some speakers dia akan pergi kepada uh, bassy type of speakers, some akan pergi ke vocal type. So itu anda kena pilih. Uh, sebab bagi saya saya suka speak, uh, speaker yang bass dia kuat lah, not kuat saya suka bass okay? So saya boleh adjust tu lah Macam mana saya nak ni Itu tu, okay, tu fine Tapi ada yang suka vocal Ada yang suka clarity of the speakers okay? So that depends on you So untuk pilih um, Frequency range tu ah uh, Itu You kena pilih frequency range dalam Kalau you nak bass sikit You pergi kepada nombor yang rendah kadang-kadang speaker yang kalau you beli yang speaker high end yang Pioneer, ZZ series semua kan dia akan start dari 30 Hz 30 Hz okey and then dia akan pergi all the way up to 20000 20 Hz okey tapi jangan terpengaruh dengan nombor yang lagi rendah lagi tinggi okey untuk speaker macam ni walaupun dia 30 Hz okey dia takkan produce bass macam subwoofer jangan jangan silap anggap macam tu this is ini adalah mid range Bukan subwoofer Subwoofer punya tujuan dia lain Daripada mid range Mid range dalam nama pun kita dah tahu Mid range Dia akan play in between low frequency dan high frequency okay? Dia in between So itu yang you dapat vocals uh, dalam mid range Dia tak banyak bass, dia tak banyak vocal Dia in between okay? Kalau you beli tweeter okay, This is high range speaker Okay, This one will give you Ini akan bagi uh, bunyi yang tajam Okay Ini dia akan bagi vocal Ini dia akan bagi bass and mid range Tapi jangan silap anggap Dia takkan bagi bass yang macam subwoofer Yang bom, yang very low frequency lah Okay So that's okay it lah Video ni memang sangat basic 101 Macam mana nak beli speaker eh I will Saya akan buat video lagi satu untuk Advance uh, information untuk beli speaker lah Okay, so ini sangat basic Okay, sekarang You dah tahu tujuan you nak beli speaker You dah tahu apa you punya budget And uh, size speaker lah bagai semua Sekarang Nak tahu speaker apa yang you nak beli Okay, so speaker biasa ada dua jenis lah kategori One is component Lagi satu uh, coaxial speaker So apa beza komponen dengan coaxial. Okey. Biasanya coaxial speaker macam ni Infinity 650C. Dia ada satu woofer, okey, mid range. Dia ada crossover and dia ada satu tweeter. Okey. Ini set komponen. Kalau you pergi two way speaker. Two way speaker, okey. Dia nampak macam ni. Okey, dia satu, ceiling, dia satu speaker, okey, tapi dia ada tweeter dengan woofer sekali dia mounted macam ni, okey. Now apa advantage kalau you beli two way speaker macam ni atau now ni, okey, uh, coaxial speaker atau component speaker, okey sangat senang. Kalau you nak audio quality you memang bagus, saya suggest kamu beli komponen set. Sebab apa? Sound staging dia memang cantik. Okay. Staging ni maksudnya woofer dekat pintu. So, you boleh dengar bass dari pintu lah. Twitter ni biasanya, you boleh adjust Twitter dia. You nak letak mana. So, dia spectrum bunyi dia lagi sedap. And staging you lagi best. Okay. Sebab biasa kalau saya nak buat audio untuk customer saya, saya suggest mereka beli component set depan dan belakang tak kisah saya suka buat staging macam tu kalau you nak surround stage dan beli komponen depan dan belakang kalau you nak fully focus on front stage okey you boleh taruh komponen set ni depan pintu depan tweeter dekat dashboard dan pakai two way speaker ni dekat belakang pintu belakang So mapping kereta you Ataupun staging kereta you Dia dari depan So kalau you nak all round Dalam kereta Passenger you Dan back passenger you Then I highly suggest this lah So Alfa ni ada dua series Okay This is 6520 Ini two way speaker Alright Ini adalah two way speaker So kalau you ada budget uh, You boleh beli Component set lah Biasanya component set Budget dia tinggi daripada two way speaker. Two way speaker sentiasa akan jadi murah. Tapi tak semestinya dia lagi bagus daripada component set. Component set is always the way to go. Okay. Now. Sekarang kita dah cover component and two way speaker kan. Okay. Dekat coaxial speaker ni. This is a, this is what we call a coaxial speaker. Alright. Dia ada two way dan three way. Apa beza two way dengan three way? Okay. You nampak tweeter kecil ni kan Okay Biasanya Two way speaker Dia besar sikit Tapi dia ada lagi satu tweeter So dia akan play low range Mid range And high range Dia tiga-tiga sound spectrum tu dalam satu speaker Alright So basically that's the difference You tak payah pening-pening kepala You beli two way dekat belakang Component set dekat depan Settle Your car will be nice Okay Memang dah cukup dah Kalau you ada budget extra You boleh taruh Component set depan dan belakang Alright. So, harap video ni sangat membantu anda. Kalau apa-apa, you boleh komen kat bawah ataupun you WhatsApp saya straight. Saya akan tolong bantu anda lah. Okay. So, have a nice day everyone. Thanks for watching my video again. I see you guys in another video.